Lebih 114 juta ringgit diperuntukkan Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB tahun depan bagi menyediakan ekosistem kepada usahawan luar bandar, meluaskan pasaran dan tingkatkan pendapatan. Menterinya Datuk Seri Mazir Khalid berkata, peruntukan itu adalah bagi menyokong perkembangan 64,000 usahawan luar bandar di bawah KPLB. Penganjuran mini karnival usahawan desa KUD antara inisiatif KPLB untuk memperkasa ekosistem sedia ada untuk usahawan terlibat. Saya berpuas hati sebab mereka tu ada yang dah 4 tahun, 5 tahun dan kadang-kadang bila kita jumpa balik, refresh dia, reskilling dia, nampak dia lebih baiklah. Dia nak buka gerai pun dia ada style sikitlah. Daripada mula-mula dia berniaga dulu. Beliau bercakap kepada pemberita selepas merasmikan penutupan mini KUD Padang Terap di Kuala Nerang. Mini KUD Padang Terap mencatatkan nilai jualan tunai dan padanan perniagaan lebih RM450,000 dengan kehadiran lebih 30,000 pengunjung sepanjang 3 hari penganjuran.